ulang-ulang. GoPro gambar dia jenah. GoPro gambar dia white. White sikit ah. White. Apa apa pendapat hang Haji? Nak beli GoPro ke nak beli DJI? DJI. DJI aku beli bau. Okey. Hari ni kami mai ke bengkel mana Haji? Bengkel Enam. Enam ah. Mana bengkel? Ni bengkel. Ni bengkel. Ya. Nampak tu. Nampak ada tulis tu. Oh. Okey, ha ni kami duduk kat bengkel mainan. Kalau hangpa pasal ada satu video tu pun aku pernah main. Aku dah pernah main kat bengkel mainan. Ha, so, law ni mainan dia duduk layan motocross. Dia layan motocross lah. So, jom kita santai-santai tengok. Ni pun ada biji kat luar ni, mau tengok. Ni injection punya, injen siam. Kat dalam pun ada lagi. Kat dalam pun ada lagi, tak puas lagi aku kan payung. Tengok je dong. Banyak lagi kami nak payung kat Ampor. Banyak lagi? Banyak kami nak payung kat Ampor. Kat Ampor dah. Okay, so ni pun. Dia bukan tengok motor, ke geret pun buat cross kot lah. Tu boleh tengok kan ni. Ni pun joki mainan kot ni. Ni tengok kau dah. Tak, lucu. Haa, lucu sat. Magat lucu. Magat pun dah. Handel lucu. Mula ni musim motocross. Musim motocross. Sakit. Cik sakit dah nak pabang lah lagi. Ni macam dia tu bodoh. Thank you.
rosak dalam dia. Ini kawai. Jom dah. Dah dah dah. Ha, dia bergerak, dia bergerak. Ada tak dia, dia. Ha. Ha, dia.